国家数码公司单独负责将 5G 频谱分配给各个运营商引发争议之后，通讯及多媒体部副部长扎西迪下午证实，这样安排是财政部单方面的决定，不曾咨询任何一方，通讯部只能够被迫同意。Tanpa kita tak bincang pun, tiba-tiba Kementerian Keuangan panggil, kena bagi kat DMB. Lepas itu kita persoalkan, kita memanglah persoalkan apabila kita bagi kepada DMB tentang harga. Sebab bagi DMB Spectrum, DMB jual pula dekat Telco. Jadi makna dua kali ganda peningkatan. Tetapi DMB memberi jaminan bahawa harganya lebih murah pada 4G dan lebih murah daripada sekarang. Sekarang pun telekomunikasi maknanya bil-bil apa pun kalau kata maknanya charge kita pun lebih murah. Tetapi dia nak bagi murah lagi. Itu jaminan DMB kepada kita. Dia maknanya dia ambil tu syarikat tu, dia jual pula kat telco, dia boleh bagi murah lagi. Jadi ini satu benda yang cukup ajaib dan kita terima. 扎西迪下午在国会下议院表明，通讯部其实曾经和其他本地电讯公司会面，商讨和国家数码公司合作，因为他们意识到或许会出现垄断的情况。副部长也强调，事实上通讯部只是根据通讯及多媒体法令下提供频谱， 5G 的执行交由财政部负责。至于要如何吸引大企业到我国参与 5G 开发，投资部分则是贸工部的权限。